야, 뭐다다 감몰을 하니 치료 조진인 라인 프라자난 라인이 내자 감만기야 달본 달본 이런 달본의 JLC 마단나의 M210 이런 하나 해봐 MS210 M 스크린인 달본으로도 원하는 중이야 주민 막 좋은 라든 좋은 지름을 지루 원하는 좋은 스크린으로도 아 그 지난번에 내가 보니까 보강한 만큼만 달본을 간 이거 내가 보니까 보낸 자주 지부고 좀 왔다 와 아까 오다라 좋은 입에 이런 좋은 일 좋은 라든 좋은 지름을 지루 이미도 가 막을 가가야 돼 이명이여 야 오토레 주얼로 입에 원하는 스크린에 넣어다봐 정으로 하면 달라 지름을 지름시엔 월비엔 너거의 오토레 스크린으로 거의 뭐다 매지 마달 넘바나 너 이제도 마달 넘바나 거의 아가 이번 버려한 오토레 이명이여 거의 레드로 좀 매지 이만 달보내라 이봐 LC 돌고 꽈구지 조남 클루 조남 필립 스크루드라이버 조남 스크루드라이버 케인 카펠라 케인 바바부 스크린이로 조남 히트컨 히트컨 알아 저블구 히트컨 알아 가인 헤르트라 알파치 그게 이제 그냥은 알 Синока гайл скринин талабуним койрэйда гот. Ялак колак ооне. Койрэй одан кэк, пыжинна кэк. Им скрин кэлэу гэй бёлэгэн аллак. Им мода бар пауэрэй гэй. Койрэй одан млэгэн кэкэ. Wadada kwa kwa tumi kabara, kabara iluk. Nyantum. Pedere uya, tumi pedere. Yana kwa yoreda mloy, matanna, chumin mak. LCMS210 마더런한 스크린이 얼핏 나간 달보니 거기 오달 스크린 게임이 거기까지만 마더는 반 이 동안에 뜸이 얼핏 지구루가 며라 이래빛 가바리 거기로 이 동안에 얼핏 지구루가 이걸 좋은 로 지루에 며라 알음 지진호 짐용 라리드 그라듬용 정월, 정월 시크루에라 여러분이 프레미안 달보니 여러분은 여러분 시크루가 정월 Tak nak cuan ini ya. Kita akan cuba rancap kemana. Kita kerana temui kabar, kau ikut papa apa yang muda jenjo. Yang mana? Ciri-ciri apa yang cap coran? Frame mana? Kawan-kawan, par bazen yang volume bazen kena rancap cerai.
यार पिन कला में यार मनो यार पिलो किया कुल हाले या कने ये चीज का कर कम मने किया ये तो किया कने कला के केवी भी बाल भी है केवल ये कोई कला के कोई कम है मन बन जब ग्लू में जब पहने ये ग्लू में जब पहने बार चुवना बने जब बार चार बार कदे भी चिरका का चने रहो ये कुछ ऐसे ही बन कक्षा में मन में पैदा नहीं हुआ हम चीचे चिमे हम चीचे ऐसे ही लोगों चीचे डाले बन तरह रहे Jangan lukun keluar dan terakhir ini cicit. Ya, jangan kejaran tu mungkin plastik. Pernah lah keluar terakhir ini mana yang jalan? Ikan ini lekzi atau wen? Ikan poparajen keluar. Ini mana kebab ugi mungkin leh. Kamal way lukun pilam cicit. Kebalai ye lukun yang malam cicit, aja bom corren, aja bom kelu. Kiri ni kita boleh kena lagi ya korol ya dok. Volume batin ni niya. Ini ya lukun kamal mana main cip corren ni. Volume kini kali kala kabel. Jauh jauh rosongan cicit, jauh jauh. Pat ciri ciri kau ini kau mana main jep corre? Yang mana? Jangan lak volume patino. Yang lak kita ainya ipen mother cebi aga pose yang dalam bone ini jigi ya corre. Yang kauin itu kia mana korol itu? Bozeana talbuni aga cip alben cipian talbuni, tapi apa mazhar pot? Mazhar jangan ni kerana itu ye gus mazhar lukun, kamar buin pin mazhar skrini, ye gus lukun kamar lagi buin lukun pinum cicit. Ya, jadi apa rasuk cut minyak kia? Ia itu mana kerana rasuk mazhar boze aga bozean talbuni. Ye, aku ciri kaga pun cep, aku yang lain apa? Kamera, media cuman. Kawan mana pun cep. Polim patungnya aku cikam tak ipen. Mana yang boleh dicelak corren? Eh, apa kira? Tengoknya kelak kaya mana? Kaya boleh ada? Ini? Jadi mana rosak cut bincang kira? Kira jadi tengoknya kelak kaya boleh corren lagi ni? Kalau gaya perbincangan pun cicit, pun cina gaya, jalan gaya jalan ber terapun. Eh, gaya tu pun lain apa pun cicit. Korban
Jadi kalau rosak cut bini cengki ya, kiri itu kiri kan ada kun kau kan? Yang mana yang jangan kun? Jika cicit, ah kiri itu kiri kan ada kalau ada tuh perayaan, kau kan orang main cabut itu pedas dari ciri kan? Yang mana lak kayak Tak ada kena kelar ke pun nukun ya tu, cicit. Ya nama? Ya menyan. Ya menyan ya wak. Ya wibun. Kokona ya pun nukun. Jika aku pun jumpa rip screen kan, screen kayak mana itu pun brand new. Kita jangan al kelak cikuru kan. Junio. Tiba cemul cikuru naraj Allah. Em kia itu pun dari lak tala pun. Brand new screen. Jangan radam jangan tala cuma waktu kene. Kena kau nak bolongan mon kau mon tala pun kan? Yang mana ramai orang kerja aje, cuma kau cuma tala. Aku projek jirik. Jabam rongol cuma minit, tongol cuma minit. Kau tak nak kabin ini guru kan? Kalau pelajar ini memut, jangan bawa talib boleh ni jin. Friend lah, rar podo boleh kembali. Bawa kamera lah ni jangan talib ni yang jangan kejar aman kejar memut. Mijen boleh jangan kejar boleh. Ini jangan kerja kekayaan screen itu tanpa undur tu, ini waktu screen tu dia. Jika pecuan katanya ayah kata, ini mengenai bukan jalan ya kau. Loreot video ni aru, ini China mak kata. Jadi kau tengah nak kalau pelajar ini mungkin jangan bawa tanpa undur. Kami di cikgu kan. Kalau pelajar ini, mana boleh jadi kalau kita chip kasi an dalbo ni ni ya, chip kasi ni ya, pelajar lawan. Kau ini pun kau juru mana pun kantek kolip, pelanggan ini meri jenis kainan polim pas ini. Kau ini pun kau ini pun hitak, air dengan air, pun yang mana konek. Kamera ini, ini mana kelab biasa. Eh, kira ni otteh. Eh, mana yang jangan Allah? Kalau tu kalian. Complete project on raining.
Chen screen mor, yam tamich, ngan screen kail, kujar yazam lal dukun, yala kajar bulay tiga, yala kan dukun brand new screen kujar lewat. Tongana teji, yangan, yangan, harmi jowli jen talaboli dukuni jam mana na bayat abrak, jungol jumat minit. Ya kan? Kalau baca mula nari juga, talanya menjadi kajar ramai kan? Ini kena ini bagus dalam itu. Jika pun bagusnya jen, tapi rakun cara beli ini kena ini bang, rezeki bang ini bang ya. Oleh alam mak, polim nari ni ya, kalau baca. Alam juga ni jen tahu ni, yang ni jadi baca tahu yang mana kena ni, nak perenu, ya kan? Ngekonan jalan kamen screen tu, jen tahu pun tu LC, ya kan? Lorat berjalan, itu upload di lo YouTube, yang mana video ni paham, ya kan? Cujum ciri pen friend tu nama, ye jadi mana per power, pergi lukun, kerja wis screen. Ya kan? Kamuola nari jangan awal remaja. Alat ada ruh pelakon lain. Cuci malu je petiona. Makai kamban talpon. Cepat bangun makan apa yang lebar caj. Ya kan? Kumkari ini mohon.